It's time to clear off all your 14 days or 16 days of MC. And yeah, 14 days. 14 days, yes, if you work 2 years and above, it's 16. Aku ada ni sebenarnya malam. Masih sini parti. Kau bagi tadi kelas eh? Esok eh malam ni ya? Ada kelas tak? Mana? Kau pernah? Free ya? Haa. Aku punya ada dulu. Kau kena tunjuk amna tu. Aku malas aku dah pergi balik rumah. Mandi. Ayah. Nak pergi bangun ni lagi ya? Cepatlah. Mitek. Eh cepat lah. Mitek, mitek. Dekat Pak Mitek. Bagaimana Pak Mitek? Baik. Penat. Oh, oh yeah. Yeah. You and I thought yesterday. Yesterday was the media launch. The launch. Today is like public or invitation? Invitation. Shower here first. No, I'm not going. Yeah.
Window!
Josh, bro. No. Ah, Josh. Game! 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 Game!